segala solat yang dilakukan selepas solat ba'diyah isyak. Kita solat isyak, kemudian kita solat ba'diyah isyak. Kemudiannya kita buat solat sunat lepas ba'diyah isyak. Sama ada kita buat terus selepas ba'diyah isyak, ataupun kita tidur dulu, kita pun buat pada pukul 12 malam, kita terjaga sekejap, kita pun solat sekejap, kemudian kita tidur balik. Ataupun kita solat ketika ketika pukul 4 pagi, 5 pagi. Walau apapun niat, kita solat taubat ke, kita solat tahajud, kita solat hajat ke, kita solat istikharah ke, kesemua itu dipanggil sebagai solatul tahajud. Ya. Tuan-tuan dan puan-puan bangun je solat malam, contohnya kita niat, sahaja aku solat sunat 2 rakaat kerana Allah. Tanpa sebut solat apa, sahaja aku solat sunat 2 rakaat kerana Allah, automatik dikira sebagai tahajud. Kemudian tuan-tuan dan puan-puan, ibu ayah pun solat hajat pula. Sahaja aku solat hajat 2 rakaat kerana Allah, automatik dikira solatul tahajud. Ataupun sahaja aku solat istikharah 2 rakaat kerana Allah, automatik dikira sebagai solatul tahajud.